Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim mahu Angkatan Tentera Malaysia ATM menjalankan siasatan terperinci bagi mendapatkan maklumat sepenuhnya berhubung tragedi nahas dua helikopter TLDM. Sultan Ibrahim menzahirkan rasa duka cita dan merakamkan titah takziah kepada keluarga mangsa nahas helikopter di Lumut Perak. Seri Paduka Baginda dan Raja Permaisuri Agong Raja Zarif Sofia berasa sedih atas kehilangan wira negara dalam tragedi berkenaan.